Very good day to everybody. So welcome back. So we proceed our discussion for example number 6. Okay, so the question is a 4 kg ball is attached. Okay, 4 kg, kita ada 4 kg ball is attached to a vertical body by means of 2 strings. Okay, and then the system rotates about the axis of the rod. The string are extended and the tension of the upper string is 80 Newton. So basically kita ada dua string lah, upper string and the lower string. Okay, so maksudnya sekarang objek ni tengah bergerak along the ataupun sistem rotates about the axis. So sekarang ni sebenarnya dia tengah berpusing along x component. Okay, so kalau I boleh buat like a dotted line. Okay, so kita boleh nampak lah. Okay, so dia tengah bergerak. Ini adalah kes yang melibatkan horizontal motion. So, bila horizontal motion, so we could decide that summations fx kita yang akan sama dengan MAC, tetapi summation fy kita akan sama dengan kosong. So, benda pertama yang kita kena identify sebenarnya kita tengok dulu motion object tu along x component ataupun y. Okay? Okay, and then first step, okay, first question it asking from free body diagram. So maksudnya sekarang soalan ni dia guided kita. Kalau tak sebelum ni walaupun dia tak suruh tetapi kita wajib jugalah kan nak lukis. Okay, so lukis macam biasa untuk lukis free body diagram. Bila soalan suruh lukis, lukis cantik-cantik. Okay, so lukislah dotted line. I dah draw y and x component dengan dotted line. Okay, so pada ball tu kita akan ada apa? Obviously lah kita akan ada weight yang acting downward. Okay. So, kita ada weight. And then kita akan ada T lah, tension. Tetapi, kena fikir tension tu tension yang sama ataupun berbeza. Kalau you macam unsure, dalam soalan pun basically dia dah bagi tahu. Tension yang atas ni adalah 80 Newton dan dia suruh cari tension bawah. So, obviously lah sebenarnya T atas dan T bawah itu adalah berbeza. So, I label lah dengan T1 yang atas. Okay. So, ini adalah T1. Dan yang bawah I akan label dia sebagai T2 lah. Okay, untuk differentiate. So, kita punya labeling pun lain lah. Okay. So, ini adalah T. Sekejap So, T2. Okay. So, settle lah kita punya lukisan. Free body diagram. Okay. Dalam soalan ni, okay, kita tahu dia berpusing along X component. Okay. Tetapi, dia tak beri kita radius. Okay, mana radius kita? So, ini adalah radius of our circle. So, macam mana kita nak kira? Boleh tak kita kira? So, bolehlah. So, maksudnya rod ni kita bahagi dua. Kita assume ini adalah titik tengah. So, kalau dari sini sampai sini 2 meter. So, sini ke sini kita assume dia sebagai 1 meter. Sama juga lah up and down. So, dia juga 1 meter. Jadi, bila kita nak kira radius. So, 1.25 ni akan jadi you punya hypotenuse. Yang ini akan jadi A lah. A dengan B lah R ni. So nak cari R maksudnya hypotenuse kita akan tolak dengan A squared dekat sini. Okay, so kita cari dulu radius. Okay, kita cari radius. So radius kita adalah sama dengan square root of 1.25 squared. And then kita tolakkan dengan 1 squared. Okay, so kita dapatlah nilai R kita. Which is 0.75 meter. Okay. And then at the same time, apa yang you perasan? You punya tension pun, dia tak aligned along X ataupun Y. So, dia ada angle from the horizontal. So, basically, this would be the angle lah. Okay, kalau kita bahagi dua ni. Okay, kita bahagi dua. So, atas dan bawah ni adalah angle yang serupa lah sebab sama panjang semua. So, macam mana kita nak cari angle dia? Okay, kita carilah. Okay, angle dia. Theta dia. Okay, sekarang semua triangle tu dah complete. You ada hypotenuse, you ada opposite, you ada adjacent. So, terpulanglah you nak guna sin ke, you nak guna cos ke, you nak guna tan pun boleh. So, I decide I nak guna sin lah.
So sin theta is equals to opposite per hypotenuse. Okay, so opposite untuk angle ni adalah 1 meter dan hypotenuse dia adalah 1.25. So theta dia adalah sama dengan, tekan kalkulator bukan opposite per hypotenuse, saya kena shift sign lah. Okay, so opposite you 1 bahagi dengan 1.25. So you akan dapat you punya angle adalah 53.13 degree. Okay, kita dah settle dah. Kita dah cari angle, kita dah cari R. Mana unknown yang kita tak tahu, kita dah cuba cari dah. Supaya memudahkan kita untuk settle untuk next question. Okay, so basically kita dah settle soalan part A lah, draw free body diagram. Okay, soalan part 2, part B, it asking for the what is the tension in the lower string. Okay, so dia suruh kita cari, okay, tension lower string. So, I akan lukis sekali lagi free body diagrams I. Okay, so I tak nak kacau lah tadi sebab ini memang soalan free body diagram. So, I nak biar dia cantik-cantik dekat situ. Kita tak nak kacau. Dan kita lukis free body diagram yang baru. Okay, since kita ada angle. Okay, kita ada angle. Jadinya, okay, lepas kita letak free body diagram kita, okay, dan apa yang kita perasan, T1 dan T2 kita ada angle lah. Okay, so ini adalah angle dia. So, ini adalah angle dia, which is 53.13. Jadi, bila ada angle, kita boleh apa? Kita boleh resolve dia lah. Okay, into X and Y component for both. Okay, jadi apa yang kita perlu buat adalah kita resolve one by one lah. Okay, so T1, so kita ada juga T1X. Okay. Okay, T1X dan T2 kita juga. Kita ada lah. Okay. So, kita ada T1X and okay, so kita ada T1X dan at the same time kita ada T2X. Okay. Dan along part CY juga kita akan ada, dekat sini kita akan ada T1Y. Okay, dan ke bawah kita akan ada T2 lah. Okay, so yang ini kita ada T1Y. Dan ke bawah kita akan ada T2Y. Okay, so soalan yang pertama, okay, soalan yang pertama, dia suruh kita cari tension lower string. Okay, kalau you tak tahu, you nak buka X component ataupun Y component dulu, you may try lah and error. Tetapi kalau macam I, okay, dah biasa kan buat soalan ni. So, apa yang I tahu adalah, I dah ada nilai T1. So, I dah tahu nilai T1. Okay. So, bila I dah tahu nilai T1 and then weight I ada nilai, so, I boleh cari terus T2 lah. Okay. Tapi ada tak masalah kalau I nak buka part CX? Tak ada masalah sebenarnya sebab T1 pun kita dah tahu juga along X component. So, jadi terpulang dekat you lah, you nak buka yang mana satu. Kedua-duanya boleh. Okay. Mana-mana pun boleh lah. Kita try and error. Okay, so I akan start untuk buka part CY. So, part CY kita ada T1Y, kita ada W, kita ada T2Y. Dan ingat, objek ni sedang bergerak along X component. Jadi, untuk part CY dia akan sama dengan kosong. Okay. So, kita tulislah summation FY kita adalah sama dengan kosong. Okay. T1Y. Okay. T1Y tolak W. Okay. So, I akan bracket lah. W dengan T2Y dia adalah sama arah. So, sama dengan kosong. Okay. Jadi, kita akan resolve lah. T1Y kita, okay, kita cuba resolve. Jadikan dia sebagai complete triangle. Okay, besarkan sikit. Okay, and then try pergi ke part CY. Okay, sebab dia line dotted purple dan blue ni adalah parallel. Jadi tegak, so bila tegak kita akan guna sign lah. Okay, so T1
sin 53.13. Okay. And then tolak dengan mg. Okay, m kita berapa? M kita adalah 4. Okay, teruslah masukkan 4 darab dengan 9.81. Okay, and then ni tolak tambah. Okay, jangan careless lah. So, dia akan jadi tolak lah. So, tolak T2Y kita. T2 tu yang bawah kan? Okay, T2. Sorry, bukan T2. Yang dia beri tu apalah, T1 lah. T1 yang dia dah beri. So, kat sini kita boleh gantikan. Okay, sorry ya, tak perasan. So, 8T. T1 dia dah beri. So, T2 yang dia tak beri. So, tinggalkan sebagai T2 lah. Benda yang kita tak tahu. So, I label sebagai merah. Okay, T2Y. Okay, so kita buat complete triangle. So, sekali lagi. Dia punya arrow adalah tegak. So, kita akan guna sin juga. T2 sin 53.13 equals to 0. So, everything you dah ada. So, you boleh terus carilah you punya nilai T2. Okay, yang ni you boleh bawa pergi sebelah lah. T1Y dan W you boleh bawa pergi sebelah. Okay, yang tu you punya matematik. So, you punya T2. Okay, you akan dapat equals to 30.95 Newton. Okay, kita settle lah untuk bottom tension. Okay, so dah settle. Okay, and then next, dia tanya kita net force. Dan kena ingat, net force kita wujud along X component. Okay, so F net kita ada pada X. Okay, so you akan tulis summation Fx adalah sama dengan you punya F net. Okay, which is dia juga sama dengan, okay, since dia dah adalah paksi X, jadi you kena buka you punya force along X component lah. So, F net you. So, along X component you ada force apa? Okay, so kita check. So, kita ada T2X dan, sorry, kita ada T2X dan juga T1X. So, hanya ada 2 je lah. Okay, jadi apa kita kena buat? Kita resolve. Okay, kita resolve. So, T1, okay, T1X tambah dengan T2X. Okay, and then you resolve lah. Okay, and then kita tengok arrow kita, T2X kita melengkung. Ini pun melengkung juga. Okay, so dia membentuk huruf C. Okay, jadi kita akan kedua-duanya kita akan guna T1 cos 53.13 plus T2 cos 53.13. Okay, cikgu, kalau contoh saya assume sebab T1 dengan T2X tu ke arah kiri, boleh tak saya letak negatif? Boleh, tak ada masalah. Okay, kalau you nak buat negatif T1X, tolak T2X pun boleh juga. Sebab you nak macam, you nak samakan lah macam assumption you. Kalau ke kiri, mesti negatif pun boleh. Tapi sebab ini tak ada force yang acting opposite direction dengan T2X dan T1X, jadi I pilih je choose to be positive. Okay. So, F net dia adalah sama dengan, okay, T1 dengan T2 ni boleh substitute lah. T1 ni adalah nilai upper, which is 80. Yang bawah dia adalah 30.95 cos 53.13. Okay, so you tekan you punya calculator. So, you akan dapat you punya nilai F net you adalah 66.57 Newton. Okay, ingatlah F net tu yang menyumbang kepada centripetal force. So, dia wujud pada paksi X. That's why lah kita buka paksi X. Okay, and then last but not least, okay, for part D, how many revolution per minute does the system makes? Okay, so dia tanya pula how many revolution per minute. So, basically it asking for omega. Okay, so mana kita nak dapat omega? Okay. So, kita akan guna nilai F net kita tadi. Okay, kalau you masih ingat, untuk kira F net, okay, kita ada
formula mv squared per r, and then kita ada formula F net equals to mr omega squared. Sebab dia nak tanya omega kan, so kita akan guna equation yang ada omega lah. Tak semestinya all the equation kita akan decide guna mv squared over r. Depends lah, kalau dia nak omega, kita carilah equation yang ada omega. So daripada calculation tadi, apa yang kita dapat? Kita dah dapat F net kita. Okay, so kita samakan je lah terus dengan mr omega squared. Okay, so omega kita nak cari, so I merahkan lah. So omega squared. So F net yang you dah dapat adalah 66.75. Okay, mass dia adalah 4. R dia adalah 0.75. So you akan tinggalkan you punya omega. Okay. Sekejap lah. Salah sikit. Okay, so you tinggal you punya omega. Omega squared. So you akan dapat nilai omega equals to. Okay, so you buatlah you punya skill matematik. So you akan dapat, mula-mula you akan dapat dalam SI unit which is you akan dapat 4.71 radian per second. Tetapi soalan nak dalam, dia dah mention. So kalau you tak convert, salah lah. Revolution per minute. Okay, so ni kita kena recap balik. So 1 revolution is equals to 2 pi radian. Okay, jadi kalau kita nak pergi dari revolution, kita akan darab. Daripada radian pergi revolution, kita akan bahagi. So, ini kita akan bahagi dengan 2 pi. Okay, so kita akan ada pertukaran unit 4.71 radian per second. So, kita akan convert kepada revolution per minute. So, yang atas kita nak convert, kita akan bahagi dengan 2 pi. Okay, so yang bawah daripada second per minute pun kita akan bahagi dengan 60. Okay, jadi so you akan buatlah. So you akan dapat omega u adalah equals to 44.98 revolution minute negative 1. So that's the final answer for this question. So that's all for this video, and thank you very much.